Hai semua, Assalamualaikum. Berjumpa lagi. Saya Ernie daripada vitaminibu.com, pengedar Shaklee anda. Hari ini saya nak kongsikan tentang cara nak atasi masalah orang yang kerap jatuh sakit. Kerap sangat sesama, kerap sangat batuk. Asyik-asyik tak sihat, asyik-asyik tak sihat. Okey, bila kita tak sihat tu, tandanya badan kita kekurangan nutrisi penting. Contohnya kita kekurangan vitamin C. Vitamin C inilah yang bantu kuatkan antibody badan kita. Selain daripada itu, kita punya sistem pertahanan badan, which is interferon, pun lemah. Dia tidur je. So, sebab tu bila ada masalah kesihatan yang kerap sangat jatuh sakit ni, kita cadangkan ambil multivitamin Shaklee, which is Vitally, Nutriferon dan juga vitamin C. Okey, Vitally ni ialah multivitamin Shaklee. Multivitamin ni dia dah berumur 102 tahun. Ini adalah multivitamin tertua di dunia. Multivitamin ni sangat bagus sebab dia ada 28 jenis vitamin dan mineral. So, bila orang kerap sakit, tanya nutrisi-nutrisi dalam badan berkurangan. InsyaAllah dengan top up dengan daripada multivitamin ni akan bantu lengkapkan nutrisi yang diperlukan oleh badan. Selain daripada itu, dia juga sangat bagus untuk tenaga. Okey, yang kedua, vitamin C. Vitamin C ni adalah sumber antioksidan. So, dia bantu kuatkan sistem antibody badan kita. Bila antibody kuat, kita kuranglah jatuh sakit. Okey, yang nombor 3, Nutriferon. Nutriferon ni dia aktifkan interferon dalam badan kita. Interferon tu dalam bahasa mudahnya adalah askar-askar dalam badan kita. Bila kena serangan virus ke, bakteria ke, jangkitan penyakit, dia akan aktifkan interferon, askar-askar dalam badan kita untuk bangun dan lawan kuman-kuman ataupun penyakit-penyakit itu semua. Okey. Selain daripada itu, macam vitamin C ni, tadi sudah lupa nak beritahu, sangat special, tak sama macam vitamin C produk lain. Sebabnya dia ada sustain release. Satu-satunya vitamin C yang ada sustain release. Dia akan bagi pelepasan 100mg setiap 1 jam. Sebab 100mg tu adalah dos yang boleh badan kita serap pada suatu masa. Kalau kita ambil lebih, agak berlaku kerugian kat situ. Sebab badan kita cuma boleh serap 100mg dalam satu masa. Kecuali orang yang ada masalah kesihatan yang perlukan lebih vitamin C. Okey, so untuk anda yang kerap jatuh sakit, 3 produk yang saya beritahu tadi ni memang sangat-sangat bagus dan insyaAllah boleh bantu tingkatkan tahap kesihatan anda. So far, based on feedback customer-customer yang dah amalkan 3 ni, Alhamdulillah, dalam setahun tu boleh dikira dengan jari kaki ayam. In fact, ada yang kata setahun sekali je tak sihat, dengan izin Allah lah. Alhamdulillah. Tapi kalau pergi jumpa doktor pun, memang doktor akan suggest untuk lebihkan multivitamin, lebihkan vitamin C. Dan yang ini special lah. Sebab satu-satunya yang dihasilkan oleh saintis kat dunia. So, sangat special 3 produk ni. Kalau anda ada masalah, kerap jatuh sakit, kerap tak sihat, kerap demam, batuk, sesama, boleh ikhtiar dengan 3 produk ni. Tapi pastikan beli daripada saya, sebab nanti saya akan guide macam mana nak ambil dos yang betul ikut keperluan anda. Okey, berminat dapatkan produk ni, boleh hubungi saya di 012-346-1698 ataupun layari blog saya www.vitaminibu.com. Sekian dulu daripada saya. Jumpa lagi. Assalamualaikum.